salah faham bahwa suplemen mahal akan melindungi mata Anda. Asyik makan ubat sahaja, Anda sebenarnya sedang terlepas waktu emas yang penting. Sila ingat satu tabiat pagi yang akan saya kongsikan hari ini. Tuan-tuan dan puan-puan, hari ini saya Dr. Mohad Rizal ingin berterus terang demi kebaikan Anda. Adakah Anda meletakkan botol-botol suplemen mata di atas meja makan sekarang? Adakah Anda terus berlari ke farmasi dan meminta lutein sebaik sahaja mata terasa kabur? Saya katakan dengan jelas sebagai seorang dokter. Harapan bahwa suplemen itu akan mengembalikan kejernihan mata Anda seperti dahulu perlu diletakkan ke tepi. Malah, ramai orang yang hanya bergantung pada suplemen dan berasa lega, sedangkan mereka sedang membiarkan penyakit membesar secara senyap di dalam mata mereka. Kisah Puan Hajah Maimunah, Apeni Tahun, yang datang berjumpa saya bulan lepas masih terkesan di hati saya. Beliau seorang ibu yang mengabdikan hidupnya untuk anak-anak dan satu-satunya kegembiraannya adalah mengait. Namun, sejak beberapa tahun lalu, penglihatannya mula menjadi kabur seperti diselaputi kabus. Karena tidak mahu menyusahkan anak-anak, beliau tidak memberitahu sesiapa dan membeli sendiri lutein mahal yang diiklankan di TV, lalu memakannya tanpa gagal selama 3 tahun. Beliau menghabiskan beribu-ribu ringgit hanya untuk suplemen, tetapi apabila beliau datang berjumpa saya, kataraknya sudah terlalu teruk sehingga papan tanda di jalan pun sukar dibaca. Apabila saya menerangkan keputusan pemeriksaan, Puan Hajah Maimunah memegang tangan saya erat-erat dengan mata yang berkaca. Dokter, saya dah makan obat mahal tu selama 3 tahun, kenapa mata saya jadi begini? Tanyanya. Hati saya berasa sangat berat. Tuan-tuan dan puan-puan, inilah pengkhianatan lutein. Lutein hanya membantu mereka yang mempunyai masalah khusus pada bahagian makula, bukannya ubat ajaib untuk mencegah atau merawat penyakit mata berkaitan usia seperti katarak. Namun, disebabkan rasa bimbang yang tidak berasas, kita membezirkan wang dan masa yang berharga. Jika dilihat pada statistik, keadaannya lebih serius. Di negara kita, 9 daripada 10 warga emas berusia 70 tahun ke atas menghidap katarak. Ini hanyalah salah satu fenomena penuaan yang berlaku secara semula jadi. Tetapi masalahnya, ia berlaku jauh lebih awal berbanding dahulu. Kini, pesakit berusia 40 punuan atau 50 punuan juga ramai yang perlu dibedah. Pungkannya adalah telepon pintar yang tidak lepas dari tangan kita setiap hari dan tabiat pemakanan yang salah. Psikologi ingin memulihkan mata yang telah didera hanya dengan sebiji, suplemen sebenarnya merosakkan mata kita dengan lebih cepat. Oleh itu, hari ini saya ingin berikan penyelesaian yang sangat istimewa kepada Anda. Hanya dengan menonton video ini sampai habis, Anda bukan sahaja dapat menjimatkan beratus-ratus ringgit uang suplemen setiap bulan, malah Anda akan memiliki mata yang sehat, sehingga boleh membaca surat cucu tanpa cermin mata pembesar. Saya berjanji 3 perkara hari ini. Pertama, saya akan dedahkan 2 menu sarapan pagi yang 100 kali lebih berkesan daripada pil lutein yang mahal. Kedua, saya akan tunjukkan 1 tabiat maut yang sering Anda lakukan tanpa sadar sebelum tidur yang mengeraskan kanta mata Anda seperti telur rebus. Akhir sekali, saya akan kongsikan rahasia penjagaan mata yang sangat mudah untuk melambatkan penuaan mata lebih daripada 10 tahun tanpa pembedahan. Kisah hari ini akan menjadi maklumat yang sangat penting untuk menerangi sisa hidup Anda. Adakah Anda bersedia untuk melihat dunia yang terang semula bersama saya? Jika Anda menantikan video ini, sila tekan butang suka, like di bawah sekarang. Dan jika Anda tinggalkan komen dengan perkataan harapan, saya akan lebih bersemangat untuk menjaga kesehatan Anda. Baiklah, tuan-tuan dan puan-puan, sila berikan tumpuan. Preskripsi pertama yang saya berikan kepada Puan Hajah Maimunah, Apeni Tahun, bukanlah suplemen import yang mahal, tetapi sayur-sayuran yang ada di dapur rumah kita. Bersedialah untuk mencatat apa yang bakal saya sampaikan. Atau Anda wajib tunjukkan bahagian ini kepada anak-anak Anda. Penyelesaian pertama ialah meminum jus yang dikisar daripada 5 helai daun kailan kala, sebiji lobak merah, dan separuh biji epal setiap pagi ketika perut kosong. Anda perlu tahu dengan tepat mengapa saya syorkan jus hijau ini berbanding suplemen mahal. Pil lutein yang Anda beli di farmasi adalah bahan tertentu yang diekstrak secara buatan di kilang. Tetapi, badan kita tidak begitu ringkas.
Dalam 100 gram kailan, terdapat 11 mg lutein, sama banyak dengan sebiji pil suplemen, tetapi ia juga mengandungi zeaxanthin, vitamin C, dan vitamin E secara semula jadi sekaligus. Biar saya beri analogi. Jika pil suplemen ibarat menukar sebiji mentol yang rosak, jus kailan ibarat menukar keseluruhan pendawaian lama di rumah dan menstabilkan voltan elektrik. Pelbagai nutrien bekerja sama dan menghasilkan kesan sinergi yang tidak dapat ditandingi oleh pil. Sebab saya masukkan lobak merah adalah karena beta-karotena. Bahan ini adalah ramuan utama untuk menghasilkan protein bernama rhodopsin yang mengesan cahaya pada retina mata kita. Jika kekurangan lobak merah, penglihatan malam menjadi lemah dan masalah mata kering menjadi serius. Apel dimasukkan bukan sekadar untuk rasa. Pektin dalam apel adalah wira utama yang membantu lutein dan beta-karotena, yang larut lemak diserap ke dalam badan kita dengan berkesan. Terutamanya, ia sangat penting diminum semasa perut kosong di waktu pagi. Apabila perut kita kosong, nutrien semula jadi ini bergerak paling pantas ke usus kecil dan kadar penyerapannya mencapai tahap maksimum. Cuba amalkan selama 3 bulan secara konsisten. Anda akan merasai pengalaman dunia yang kabur menjadi terang seolah-olah cermin mata baru dilap. Jika Anda sudah minum jus kailan ini, ada satu lagi perkara yang perlu Anda minum 30 menit kemudian. Jika jus kailan melindungi mata daripada masalah makula, minuman kedua ini akan menyelesaikan masalah kapilari darah mata dan keletihan. Saya akan jelaskan tentang minuman kedua ini sebentar lagi. Jadi, sila teruskan fokus. Perkara kedua, tindakan maut yang mesti dihentikan, serta-merta ialah melihat telepon pintar di atas katil dalam keadaan lampu tertutup. Tuan-tuan dan puan-puan, anak mata kita membuka pintu utamanya seluas-luasnya di tempat gelap untuk menerima seberapa banyak cahaya yang boleh. Tetapi apa yang akan berlaku jika cahaya yang sangat kuat dari telepon pintar tiba-tiba memancar masuk ke dalam pintu yang terbuka luas itu? Kanta mata kristalin kita tidak mampu menahan tenaga berlebihan ini dan perlahan-lahan menjadi keruh sama seperti putih telur yang memutih apabila dimasak di atas kuali panas. Inilah prinsip menakutkan bagaimana katarak terbentuk. Lebih buruk lagi ialah melihat telepon pintar sambil meniarap. Dalam posisi meniarap, graviti menyebabkan kanta mata terdorong ke hadapan, menyekat laluan keluar cekair di dalam mata. Ini menyebabkan tekanan mata intraokula naik mendadak. Seperti yang melimpah apabila longkang tersumbat, apabila tekanan mata naik, saraf optik akan rosak dan ini adalah jalan pintas menuju glaukoma yang boleh menyebabkan buta. Takkanlah Anda mahu dapat glaukoma pula selepas katarak, bukan? Jadi pastikan lampu dibuka di tempat gelap dan walaupun Anda melihat telepon pintar, kekalkan postur yang betul. Jika Anda mematuhi dua perkara ini dengan betul, kesehatan mata Anda sudah separuh berjaya. Jangan simpan maklumat berharga ini seorang diri. Sila kongsikan video ini kepada rakan-rakan atau ahli keluarga tersayang melalui WhatsApp sekarang. 1 butang kongsi yang Anda tekan boleh menjadi tali penyelamat yang menjaga penglihatan orang yang Anda sayangi. Jika Anda sudah berkongsi, sila tinggalkan komen ringkas kongsi. Saya akan semak dan berikan sokongan kepada setiap seorang daripada Anda. Baiklah, tuan-tuan dan puan-puan. Sekarang tiba masanya untuk membina perisai mata yang kukuh dan membasuh keletihan yang terkumpul. Tadi saya katakan ada sesuatu yang mesti diminum 30 menit selepas jus kailan, bukan? Yaitu yogurt beri biru blueberry. Saya akan jelaskan dengan mudah bagaimana buah ungu ini melakukan keajaiban untuk mata Anda. Pertama sekali, peraturan paling penting, beri biru mesti dimakan 30 menit selepas meminum jus kailan. Kenapa? Kerana prinsip penyerapan badan kita. Lutein dalam kailan bersifat larut lemak minyak manakala antosianin dalam beri biru bersifat larut air. Jika dua bahan yang berbeza sifat ini masuk ke dalam badan serentak, mereka akan berebut untuk diserap dahulu dan akhirnya nutrien penting akan terbuang begitu sahaja. Jadi, cara pengambilan paling bijak adalah dengan menjarakkan masa selama 30 menit. Terdapat 3 sebab utama mengapa beri biru dipanggil perisai semula jadi mata. Pertama, antosianin dalam beri biru menguatkan kapilari darah yang sangat halus di dalam mata. Retina mata kita dilitupi oleh saluran darah yang lebih halus daripada rambut untuk membawa nutrien. Apabila tua, saluran ini menjadi lemah dan pecah, membawa kepada penyakit menakutkan seperti degenerasi makula.
Peri biru membaiki dinding saluran darah yang lemah ini seperti semen yang kukuh. Kedua, ia membantu sintesis semula rhodopsin, bahan yang membolehkan kita melihat dalam gelap. Apabila tua, Anda takut memandu malam dan sukar mencari barang dalam bilik gelap, bukan? Itu karena rhodopsin tidak dihasilkan secepat dahulu. Peri biru meningkatkan kelajuan penjanaan semula rhodopsin secara drastik untuk menjaga penglihatan malam Anda. Ketiga, ia menyingkirkan oksigen aktif dalam mata dan melegakan rasa kesat serta kabur dengan serta-merta. Tapi kenapa perlu makan dengan yogurt? Bakteria asid laktik dalam yogurt membuka jalan agar bahan aktif dalam peri biru diserap dengan lebih baik dalam usus kita. Apabila saya berikan preskripsi yogurt peri biru ini kepada Puan Hajah Maimunah, beliau sangat gembira karena matanya terasa segar dan terbuka luas setiap pagi. Anda juga mesti ingat kaedah pengambilan berjarak masa ini. Seterusnya, ada satu kaedah pernafasan mata yang mesti Anda amalkan, yaitu peraturan 20-20-20. Jika Anda melihat telepon pintar atau buku selama 20 menit, Anda mesti melihat objek yang jauh sekurang-kurangnya 20 kaki atau 6 meter selama 20 saat. Di dalam mata kita, terdapat otot kecil yang memfokuskan pandangan. Jika terus melihat objek dekat, otot ini akan kekejangan dan mengeras seperti getah yang ditarik tegang. Apabila melihat objek jauh, otot yang tegang itu akhirnya dapat berehat dan kembali ke asal. Selain itu, apabila kita fokus pada sesuatu, kita kurang mengelip mata sehingga 1-2-5 daripada biasa. Ini menyebabkan air mata kering, kornea terluka sedikit, dan keradangan berlaku. Rehab 20 saat itu adalah masa berharga untuk membekalkan air mata kepada mata yang kering. Akhir sekali, satu lagi tindakan yang dilarang sama sekali. Jangan sesekali menggosok mata dengan tangan apabila terasa gatal. Mata Anda jauh lebih sensitif daripada yang Anda sangka. Menggosok mata ibarat menggosok kanta kamera mahal dengan pasir kasar. Jika digosok kuat, tali halus yang memegang kanta mata boleh putus atau lari kedudukannya. Jika kanta bergoyang, katarak akan datang lebih cepat dan lebih teruk lagi, retina boleh koyak. Jika gatal, jangan gosok. Tekan perlahan-lahan dengan tuala bersih yang dibasahi air sejuk atau gunakan ubat titis mata, air mata, palsu untuk membersihkannya. Jangan lupa bahwa tangan adalah anggota badan yang paling banyak kuman. Rahasia-rahasia yang saya kongsikan hari ini akan menjadikan mata Anda 10 tahun lebih muda. Saya berharap video ini menjadi pelita kecil untuk hari tua Anda yang sehat. Supaya Anda tidak terlepas maklumat kesihatan berguna yang akan saya sampaikan pada masa akan datang, sila tekan butang langgan. Subscribe dan lonceng notifikasi sekarang. Klik Anda adalah pendorong terbesar saya untuk terus mengkaji. Sekarang, saya akan rangkaikan rahasia sebenar bagaimana Puan Hajah Maimunah mendapatkan semula penglihatan sehingga boleh memasukkan benang ke dalam jarum dalam masa 3 bulan menjadi satu jadwal rutin harian untuk Anda. Teori penting, tapi mempraktikkannya hari ini lebih penting. Jadwal ini adalah rutin kesehatan mata paling efisien yang telah saya sahkan melalui ribuan pesakit. 6 pagi sebaik bangun tidur, Puan Hajah Maimunah minum segelas air suam perlahan-lahan. Semasa tidur, badan kekurangan air, jadi minum air akan melembabkan selaput lendir mata. Lakukan regangan ringan untuk melangkarkan darah. 6-15 pagi, pergi ke dapur dan buat jus kailan lobak merah apel. Penting, jangan minum gelojo, minum perlahan-lahan, seolah-olah mengunyah supaya bercampur dengan air liur untuk penyerapan lebih baik. 6:45 pagi, tepat 1 menit selepas jus, makan secawan yogurt beri biru. Antosianin ungu akan menguatkan saluran darah mata. Sarapan pagi. Amalkan prinsip makan terbalik. Makan sayur-sayuran dahulu secukupnya, kemudian protein seperti ikan atau tauhu, nasi dimakan paling akhir. Ini menghalang gula dalam darah naik mendadak. Jika gula darah naik tiba-tiba, protein kanta mata akan berubah menjadi likat seperti diperap dalam gula, menyebabkan katarak. Free Petang Puan Hajah Maimunah memanggil waktu ini waktu spa mata. Basahkan tuala bersih dengan air suam, sekitar 40 darjah, dan letakkan di atas mata selama 15 menit tuaman panas. Di kelopak mata kita ada kelenjar minyak, dan bila tua, minyak ini mengeras dan menyumbat lubang.
Tuaman panas mencairkan minyak yang keras ini supaya minyak sihat dapat keluar menyaluti air mata. Bagi mereka yang ada mata kering, ini jauh lebih berkesan daripada suplemen. Tonton TV dengan mematuhi peraturan 20-20-20. Selepas 20 menit menonton, pandang dinding atau bangunan luar tingkap selama 20/cut untuk merehatkan otot mata. Tenda malam. Jangan sentuh telepon pintar sebelum tidur. Ingat pesanan saya bahwa melihat telepon dalam bilik gelap ibarat menuang racun ke dalam mata. Sekarang, saya akan jawab 3 soalan lazim berdasarkan fakta perubatan. Perlukah buang suplemen lutein sekarang? Jawaban saya berdasarkan kajian AREDS2. Lutein hanya bermakna untuk pesakit yang sudah ada penyakit makula. Bagi orang sehat, keberkesanannya untuk pencegahan belum dibuktikan secara saintifik. Jadi, daripada bergantung pada suplemen, amalkan diet Kailan dan beri biru yang saya ajar. Jika masih ada baki suplemen, ambil separuh dos sahaja sehari. Amaran untuk perokok. Kajian mengejutkan menunjukkan perokok yang mengambil lutein dos tinggi atau beta-karotena meningkatkan risiko kanser paru-paru sehingga 20%. Bagi perokok yang mempunyai tekanan oksidatif tinggi, antioksidan tertentu yang berlebihan boleh membantu pertumbuhan sel kanser. Jika Anda merokok, hentikan suplemen pil serta-merta dan ambil melalui sayur dan buah semula jadi. Bila perlu buat pembedahan katarak, jawabannya jelas. Pembedahan bukan berdasarkan angka pemeriksaan, tetapi sejauh mana ia mengganggu hidup Anda. Jika sukar baca surat kabar atau rasa bahaya memandu, itulah masanya. Sebelum itu, perlahankan kelajuannya dengan tabiat hidup yang saya ajar. Jangan terburu-buru bedah, kuatkan mata dahulu. Adakah Anda akan mula mengamalkan rutin ini hari ini? Jika Anda bersedia, sila tinggalkan komen. Amalkan dengan penuh semangat di ruangan komen. Satu perkataan itu akan menjadi permulaan hebat untuk mencerahkan kembali mata Anda. Dan berikanlah kata-kata semangat kepada komen orang lain juga. Kita boleh amalkan lebih lama jika bersama-sama. Saya akan menyokong keazaman Anda sepenuh hati. Tuan-tuan dan puan-puan, kita sudah sampai ke penghujung. Saya tertanya-tanya apakah kesan cerita hari ini di hati Anda. Sebenarnya, kejayaan Puan Hajah Maimunah memasukkan benang ke jarum dan menulis surat kepada cucu bukanlah satu keajaiban perubatan yang luar biasa. Ia hanyalah hasil daripada usaha kecil yang terkumpul setiap pagi, membasuh sayur di dapur dan merehatkan mata pada waktu yang ditetapkan. Badan kita pasti akan membalas dengan jujur mengikut bagaimana kita menjaganya. Mari kita sematkan semula intipati hari ini di dalam hati. Pertama, obat sebenar untuk mata Anda bukan di farmasi, tetapi di dapur. Jus Kailan, lobak merah, dan epal semasa Peru kosong memberi nyawa kepada retina Anda lebih daripada pil mahal. Yogurt beri biru pula menjadi perisai ungu yang membuang keletihan. Percayalah pada hadiah alam semula jadi. Kedua, ukapkan selamat tinggal kepada tabiat buruk yang mengancam kanta mata Anda. Skrin telepon pintar yang bersinar sendirian dalam bilik gelap adalah pisau yang perlahan-lahan membutakan mata Anda. Ingatlah bahwa menggosok mata dengan tangan boleh meninggalkan luka kekal pada kornea. Kedua, sedikit ruang dalam hidup menjadikan mata 10 tahun lebih muda. Peraturan 20-20-20 adalah rehat paling manis untuk otot mata. Makan sayur dahulu semasa makan adalah benteng kuku yang melindungi mata daripada lonjakan gula darah. Jika Anda amalkan 3 perkara ini, saya, Dr. Mohad Rizal, berjanji dengan yakin bahwa hari tua Anda akan jauh lebih terang dan jelas berbanding sekarang. Tuan-tuan dan puan-puan, mata menjadi kabur dan tenaga berkurang apabila tua adalah lumrah alam. Tiada siapa boleh menghalang masa, tapi melambatkan kelajuannya dan meningkatkan kualiti hidup adalah pilihan Anda sepenuhnya. Jika mata tidak nampak, kita tidak dapat melihat pemandangan indah dunia dan senyuman orang tersayang. Penglihatan bukan sekadar deria, tetapi aset paling berharga yang menjaga maruah hidup kita. Cubalah amalkan pesan saya satu persatu dan rasai sendiri perubahannya. Mungkin awalnya renyah, tapi bertahanlah selama 3 bulan seperti Puan Hajah Maimunah. Anda pasti akan merasai kegembiraan melihat dunia menjadi terang semula. Bila saat itu tiba, beritahulah saya.
Berita gembira Anda adalah kepuasan dan kebahagiaan terbesar saya di sini. Terima kasih karena sudi mendengar cerita panjang saya hari ini. Jika video ini memberi manfaat nyata kepada kesehatan mata Anda, tolong sebarkan kepada orang-orang tersayang. Maklumat baik, jika dikongsi, nilainya bertambah. Jika belum langgan, sila tekan butang. Langgan, sabe, dan lonceng notifikasi saluran. Kesehatan warga emas sekarang. Saya akan kembali lagi dengan cara bijak untuk Anda menjaga kesehatan sebelum perlu ke hospital. Sehingga kini, saya dokter kesehatan Anda, Dr. Mohad Rizal. Terima kasih. Bahagialah selalu.